Inilah akibat cuai ya. Order masuk dalam masa beberapa jam, daripada pukul 4 tadi hingga pukul 7. So bila saya tengok, saya confident aja stok ada tau. Sekali, nampak? Uruskan penghantaran semua. Sekali kacang saya tak ada stok. So tak nak sekarang, lepas maghrib ni sekarang kena goreng jugalah. Okay, so kita tengok dulu apa feedback daripada customer ya. Saya nak tunjuk pada korang. So far alhamdulillah 5 bintang ya. Sedap, bagus, good. Rasa sedap, kacang okey. Sampai dalam keadaan baik, terbaik, sedap, rangup, recommended. Thanks cantik, sedap semua produk awak. Okey guys, semua okey. So korang jemputlah rasa produk saya. Okey, korang boleh baca. Alhamdulillah syukur. Sangat-sangat memuaskan ya untuk feedback. So korang boleh check terus dekat Shopee saya. Nampak ya, confident je kita nak packing. Baru jadi segitu. Yang ini belum lagi. Yang ini belum lagi, rupanya stok kacang habis. Stok kacang habis, tapi untuk stok sambal memang kita dah ada stok. Baru buat dalam 2 hari lepas. So insyaAllah ini esok tu pun dah habis. Cuma kacang nak tak nak kita kena buat lah sekarang juga. Okay, tengok ya. Ni malam tau, bukan pagi. Nampak gelap. So kita nak goreng kacang. So memang yang saya hantar dekat korang fresh lah ya. So ini ialah untuk free gift. Free giftnya saya dah tukar ya, nampak. Ada lip balms, ada tisu basah, ada ini lip balms juga, ada towel. Yang ini ada sudu garpu. Nampak comel kan? Lepas tu ada ikat rambut. Ada apa? Face mask, ada set pencepit kuku. So ini random ya, tapi memang dia kena ikut order, okey? So semakin banyak order semakin mahal. Contohlah 5 pack saya akan bagi yang face mask. Okey, lepas tu naik ke 8 pack, saya akan bagi lip balm. Naik 10 pack ke atas, saya akan bagi sudu garpu atau perfume macam tu, eh. Alright guys, selamat di order. Sambal kacang ni, macam mana cara saya buat sambal kacang tapi saya tak payah nak menggoreng-goreng. Saya just kisar dan dah siap. Sambal kacang ni saya guna 1 paket kacang sirup pedas manis. Okay, so saya nak tunjuk pada korang semua. Jadi ceritanya pada masa tu saya ada bawa kacang sirup pedas manis ni balik ke kampung family saya. Saya bawalah kan. Lepas tu salah satu family saya gigi dia macam dah tak berapa kuat. So dia kata, cantik, akak buat ni tau, buat sambal kacang daripada kacang sirup cantik. Senang aja. Tambah bawang putih, lepas tu dah settle. Lepas tu saya kata, sambal kacang yang mana? Itulah yang awak makan tu dengan nasi impit. Sedap guys. Dia memang jadinya macam sambal satay. Dahsyat. Sedap hangat. Untuk bulan puasa nanti, sekarang kita macam tak tahu nak masak apa kan. Korang pakai ni. Pakai ni, jadikan sambal kacang. Hanya tambah bawang putih je. Sedap guys. Cukup rasa dan pecah minyak dia pun sama macam kalau kita masak sambal kacang macam biasalah. Cuma yang ini bestnya kita tak payah goreng-goreng. Saya balik daripada kampung family,
Terus sampai rumah buat. Dan memang betul. Oke, saya tunjuk caranya. Guys, saya nak tunjuk korang tahu tak ada resipi yang sangat guarantee buat korang suka. Kejap. Korang just perlu sediakan satu pack kacang sira. Kacang sira ya. Okey, lepas tu korang sediakan bawang putih, cekur, gula melaka dan cili kering yang nak pedas. So kalau tak nak pedas, korang just sediakan bawang putih, gula melaka dan cekur. Korang tahu tak ini boleh dijadikan apa? Sambal kacang guys, rasa dia sempurna. So saya nak tunjuk dekat korang. Hari ini saya nak buat pecal ya. Jadi hanya ini bahannya, korang tak perlu lagi menggoreng-goreng. Just kisar sahaja. Guna satu pack kacang rangup sira pedas manis. Jom kita tengok. Okey, so korang tengok lagi ya. Kacang sira untuk satu pack kita buka. Saya guna memang yang saya nak jual ni ya, biar korang betul-betul nampak. Macam ni, so kita rasa dulu. Bismillah. Okey. Masuklah dalam blender. Okey, habis ya. Okey, lepas tu masukkan gula melaka. Cili kering yang nak pedas. Cekur dan bawang putih tak payah goreng. Lepas tu kita kisar. Tambah air. So kisar ni kok korang. Korang nak jenis sambal kacang yang kasar ke yang halus ya? Alright. Alright, dah siap macam tu. Sekarang kita baru nak tumis guna minyak. Okay, so minyak tu tadi saya guna untuk goreng apa? Tempe semua-semua. Tengok warna dah cantik ya. Korang hanya guna satu paket kacang sira pedas manis. So, korang boleh letak cukup rasa, garam ikut selera korang lah. Tapi gula dah tak payah letak ya. Sebabnya kita dah letak gula melaka. Lepas tu perisa pun korang jangan letak banyak sangat, sebab basic daripada kacang tu dah cukup rasa. Nampak tak? Dah pecah minyak, warna sangat cantik guys. Ini korang makan dengan nasi impit kosong pun padu. Nampak ketulan. Kalau saya suka kacangnya tak berapa hancur. Nampak ketulan kacang dia. Korang kalau nak hancur, korang kisar lah lagi lama. Rasa sempurna. Jadi macam korang kalau beli kacang terlebih ke, atau korang ada stok kacang sira, korang tak tahu nak masak apa, buat macam ni. Hanya tambah bawang putih, cili kering, cekur pun kalau tak nak pakai tak apa. Sebab macam kalau kuah kacang dekat satay tu, dia tak pakai cekur kan. Nah, jadi korang buat kosong je macam tu. Alright, dah ready. Sebenarnya saya tengah menunggu-nunggu barang saya guys. So ni dah sampai. Jom kita terus unboxing apa je yang ada dekat dalamnya. Garanti korang pun akan suka. Cuba tengok ya. So korang siapa yang berminat boleh komen, nanti saya akan pre-orderkan untuk barang ni. Sebab sekarang dekat Malaysia pun tengah in tau barang ni. Tapi memang saya betul-betul pre-order 10 hari ya. Sebab ini dihantar daripada Indonesia. Memang dia direct daripada Indonesia. So nanti bila barang ni dah sampai dekat saya, baru saya akan post pada pada korang. Tapi korang kena bayar half dululah. Sebab saya risau ada apa-apa terjadi nanti. Macam ada customer yang macam tak betul, tiba-tiba barang dah sampai lepas tu korang macam tak nak. Macam tu. Tadaaa, ni dia.
tempat lauk daripada kayu. Cantik ke tak? Ah, ni kah? Tengoklah. Penumbuk daripada kayu. Okay, sekejap. Saya nak zoom supaya korang boleh tengok.